untuk mewujudkan lagi sekolah-sekolah tahfiz ini di tempat lain. Terima kasih. Terima kasih yang berhormat. Memang penghafazan Al-Quran ini bukan satu perkara yang senang. Apabila pengalaman saya, apabila saya mewujudkan sekolah tersebut pada tahun 1999 di Besut, memang ada mengatakan yang ianya tidak boleh dicapai. Tetapi melalui pengalaman, di peringkat permulaannya, kita sasarkan mereka dapat menghafaz Al-Quran 30 juzuk apabila mereka tamat SPM. Tetapi melalui pengalaman dengan pelajar-pelajar tersebut dan juga melihat apa yang berlaku di seluruh dunia, bukan hanya di Malaysia, kita lihat bahawa pelajar-pelajar kita mampu untuk menghafaz Al-Quran 10 juzuk satu tahun. Itu pelajar-pelajar yang mampu, bukan semua mampu. Ini bermakna mereka perlu menghafaz satu muka surat satu hari. Ini melalui pengalaman, bukan hanya pengalaman saya, tapi anak-anak saya memang belajar di sana melalui pengalaman mereka bahawa dia beritahu saya mereka mampu menghafaz satu muka surat satu hari. Biasanya di pusat-pusat hafazan mereka dapat menghafaz 5 muka surat satu hari. Dan mengikut sifir tersebut, mereka boleh menghafaz 10 juzuk ataupun 1 juzuk 1 bulan, 10 juzuk 1 tahun, 30 juzuk 70 tahun. Maaf, 30 juzuk 3 tahun. Kadang-kadang pasal pagi-pagi hari ini makan breakfast tak lagi. Dan kejayaannya ialah 40% yang berhormat. Dan memang ada yang tidak dapat menghafizkan hafazan di tingkatan 3, mereka biasanya tamat di tingkatan 5. Dan kita kena faham bahawa pelajar-pelajar ini pelajar-pelajar yang dipilih. Memang apabila untuk masuk ke sekolah tersebut, mereka sudah diberi ujian hafazan, peringkat permulaan, mungkin juz amma dan sebagainya. Dan yang ada memang adalah 2-3% yang tidak dapat dapat menghafaz sepenuhnya. Dan ini juga satu persoalan, kerana hafazan ini bukan satu je perkara yang kita hafaz pada hari kita akan terus dapat mengingati buat selama-lamanya. Kerana jika mereka dapat mengulangi hafazan mereka sebulan sekali, insyaAllah mereka akan dapat terus menghafaz Quran dengan baik. Untuk sekolah agama memang baru. Saya katakan tadi, peringkat permulaan tadi banyak 2 sehingga kini yang berjaya, sekolah agama bantuan kerajaan yang berjaya, SABK yang berjaya masuk dalam kategori sekolah berprestasi tinggi. Dan sememangnya pada tahun hadapan, mengikut kemampuan sekolah-sekolah seluruh negara, kerajaan akan memilih satu buah sekolah satu negeri untuk dijadikan sekolah yang dikatakan sekolah yang mempunyai program ulu albab di sekolah-sekolah mereka. Nak yang ketua, soalan tambahan? Tak faham, cukup. Pilih saja. Saya jemput Yang Berhormat Tuan Abdul Hassani bin Abdul Hamid. Datuk Speaker, soalan nombor 2. Ya, siapa Yang Berhormat Menteri? Terima kasih. Ya, amat Datuk Yang Tua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Terima kasih Yang Berhormat sahabat saya daripada Kuala Langat yang cukup perhatian tentang pekerja ini. Untuk malaman Yang Berhormat Kuala Langat dan Dewan Yang Mulia ini, dalam soalan Yang Berhormat ini ada 2 isu yang nak diketengahkan, iaitu pindahan cuti bersalin dan juga pindahan kelahiran 5 orang anak. Suka saya maklumkan bahawa bagi cuti bersalin ini di bawah Akta Kerja 1955, Akta 265, sebelum 1 Oktober 1980, cuti bersalin yang dibenarkan hanyalah 30 hari. Tetapi hari ini telah bertambah pada 60 hari. Soalan Yang Berhormat ini, saya tak tahu berapa Yang Berhormat minta cuti bersalin jumlah dia. Untuk makluman, Kementerian Sumber Manusia telah pun membuat pindaan kepada Akta Kerja 1955, Akta 265 yang berkuat kuasa 1 April 2012, di mana beberapa penambahbaikan kepada peruntukan mengenai faedah bersalin telah dibuat seperti berikut. Yang pertama ialah faedah bersalin di bawah Akta Kerja 1955 telah dipanjangkan kepada semua pekerja wanita
tanpa mengira gaji yang diterima. Dahulunya faedah ini hanya dinikmati oleh pekerja wanita yang bergaji 1,500 ke bawah dan pekerja manual wanita tanpa had gaji. Maknanya sekarang ni tak ada limit. Ya Umat Dato' yang betul. Gaji berapa? Bersalik dapat. Ya. Definasi tempoh hamil telah dipinda daripada minggu 28 minggu. Mana kalau 28 dulu, 28 minggu dulu layak apa ni dapat faedah. Kepada 22 minggu, di mana pekerja wanita yang bersalin setelah hamil 22 minggu juga layak mendapat faedah bersalin. Mana kalau dia hamil 10 minggu tak layak. Mana kahwin tiba esok bersalin. Mana jadi 22 minggu, dulu 28. Yang ketiga, bagi memastikan hak dan kebajikan pekerja wanita terpelihara adalah menjadi satu kesalahan sekiranya majikan menamatkan perkhidmatan seorang pekerja wanita semasa tempoh cuti bersalin, kecuali atas alasan penutupan syarikat, mana syarikat dah tidak boleh berjalan. Maka andai kata pekerja yang bersalin itu diberhentikan, maka itu tidak ada masalah kerana penutupan syarikat. Datuk Yang Bertua, bagi isi soalan kedua, berdasarkan peruntukan akta sedia ada, seorang pekerja wanita itu layak mendapat bercuti tanpa mengira jumlah anak yang ada. Manakala kelayakan cuti bersalin yang dibayar allowance pula adalah terhad kepada 5 orang anak saja. Subsection 37C Akta Kerja 1995, had kelayakan bersalin, cuti bersalin dibayar di bawah Akta Kerja 1995 ini adalah sama seperti mana had kelayakan bagi pekerja di sektor awam. Datuk Yang Bertua, kalau kita lihat bagi cuti bersalin, kita ada perbandingan antara negara. Kalau saya sebut mungkin banyak apa ni perkara yang akan kita sebutkan. Terima kasih, Amat. Ya, Amat Kualalana. Terima kasih, Datuk Speaker. Terima kasih, Timbalan Menteri, kerana jawapan yang diberikan. Walaupun tidak pada sasaran yang saya hajati, namun ianya masih memerlukan jawapan tambahan. Mengikut sasaran kita menjelang 2020, 70 juta menjadi igawan kita untuk matlamat mencapai negara maju. Sekarang ini hanya 27 juta. Baki 7 tahun. Di bawah peruntukan seksyen 34, 35, 36, 37 memperuntukkan apa yang Timbalan Menteri bicarakan tadi. Namun yang jelas ialah lanjutan daripada hak untuk kita menikmati kena melahirkan anak itu satu anugerah, satu speaker. Satu anugerah dan juga amanah tanggungjawab keluarga. Daripada apa yang saya diberitahu, Timbalan Menteri tadi mengatakan berapa tempoh. Saya mohon supaya tempoh 60 hari itu dilanjutkan 90 hari. Saya mohon daripada 5 orang yang berfaedah anak itu diberikan 7 atau 8 yang membolehkan sasaran 70 juta itu dimatlamatkan. Dan soalan saya kepada speaker dan juga Timbalan Menteri, ini tidak pernah terfikir, tetapi saya ingin menyahut soalan tambahan ini sebagai satu soalan yang perlu dipikirkan. Soalannya ialah, adakah kementerian berhasrat untuk memberi cuti pada bapa suami, cuti berbayar demi menjaga bersama bayi yang dilahirkan, untuk memastikan bayi itu tidak diinayai oleh mana-mana termasuk nyamuk ataupun serangga-serangga yang berbahaya. Dengan yang demikian, kita akan menjadikan bayi itu bayi yang sehat dan dia akan membesar dengan begitu baik. Dan saya mohon kementerian untuk memberikan komen berkenaan dengan cuti bapa ini, kerana perlu bapa yang bertanggungjawab, bukan untuk berenjoy tetapi untuk menjaga bayi itu daripada selepas isterinya bersalin dan anak itu dipelihara dengan begitu baik. Mohon penjelasan menteri kalau itu idea yang baik yang diskusi bersama dengan Tuan Wangsa tadi. Terima kasih. Terima kasih Dato' Yang Bertua. Terima kasih Kuala Langat. Saya dah menyangka bahawa Kuala Langat akan minta jumlah cuti bersalin ini daripada 60 kepada 90 hari. Dan ini sama juga seperti mana yang dinikmati oleh pegawai awam. Pegawai awam, mereka mendapat cuti bersalin wanita lah, ya, 60 hari sehingga 90 hari bagi setiap kelahiran. Dan maksimum kepada 300 hari. Ini
yang diperoleh oleh apa ni sektor awam. Dan bagi anak saya nak berikan pandangan saya kepada Dewan dan juga Yang Umat. Dan kalau ikut maklumat yang kita ada pada hari ini, satu keluarga di negara kita ni, satu keluarga mempunyai bilang anak kurang lebih 3-4 orang. Ada yang banyak, ada yang mat kurang, ada yang sebelah ada. Sebelah saya jumpa ada 14 ada. Mana satu tim bola sepak boleh buat pada. Dan kita juga memang memberikan sokongan kepada hasrat sebenarnya matlamat 70 juta penduduk negara kita ini adalah disuarakan oleh mantan Perdana Menteri kita dulu, Tuan Mahathir Mohamad. Dan kalau dibuat perbandingan antara negara, sebenarnya keluasan negara kita yang mempunyai 334,000 kilometer persegi, kalau berbanding dengan jumlah penduduk yang ada pada hari ini memang berkurangan kalau berbandingkan dengan negara lain. Sebab itulah matlamat 70 juta ini memang suatu ketika dulu disuarakan oleh mantan Perdana Menteri Tun Mahathir Mohamad. Saya bersetuju apa yang disebutkan oleh Yang Mohamad tadi. Tetapi saya melihat pendekatan yang lebih berbeza sedikit. Sebab itulah bagi negara maju, mereka memang mempunyai jumlah cuti yang yang panjang dan sebagainya. Tetapi mereka maju. Sebab itulah hasrat Perdana Menteri kita untuk tahun 2020 ini, kita nak melihat supaya 50% daripada tenaga kerja kita adalah tenaga kerja mahir yang sudah tentulah mereka mempunyai berbagai kebolehan. Saya bimbang Datuk Yang Pertua, dan walaupun matlamat itu baik, tetapi hari ini seperti mana yang sebutkan tadi, kita hanya mempunyai kadar penduduk apa ni anak keluarga ialah 3-4 orang. Saya lebih melihat supaya kita fikirkan bersama supaya anak yang kita lahirkan, saya tidak pentingkan faedah yang mungkin didapat oleh ibu yang bekerja dan kerana dengan adanya anak yang lebih banyak, tetapi kalau anak yang dilahirkan itu tidak boleh memberikan sumbangan pulangan kepada keluarga, kepada diri mereka, kepada keluarga, kepada bangsa dan juga negara, saya kira itu satu kerugian yang cukup besar. Biarlah anak itu kurang, tetapi mereka adalah orang yang cukup produktif bagi membela masa depan keluarga dan juga negara. Bagi yang soalan yang disebutkan oleh Yang Mohamad yang akhir itu, sebenarnya pihak kementerian telah sedang membuat kajian. Dan bagi sektor swasta, kita telah bincang juga dengan majikan ini, mereka berpendapat bahawa buat sementara ini mereka kurang bersetuju. Mungkin kita adakan undian semula, Datuk Yang Pertua, untuk mencari jalan. Sebab saya bersetuju sebenarnya ada, pandangan itu ada baik dan ada tidak baiknya. Kalau kita tak pastikan supaya anak yang lahir itu orang yang baik, tidak menjadi penaga dadah, tidak ada penyamun dan sebagainya, dia akan merugikan kepada negara kita. Tapi kalau lahir semua baik, sudah tentu ia cukup positif untuk negara kita. Majikan tidak bersetuju dengan pelanjutan cuti bersalin daripada 60 hari kepada 90 hari dan meningkatkan kadar kelayakan 5 orang anak kepada 7 orang anak kerana perkara ini akan meningkatkan kos menjalankan perniagaan mereka. Saya mempunyai maklumat sedikit Datuk Yang Pertua, di mana saya tahu kan lupa atas itu. Ini satu kajian yang dibuat oleh Pengarah Eksekutif Persekutuan Majikan Malaysia. Andai kata dasar ini kita laksanakan segera, Yang Mohamad Kelulangan. Mereka mengatakan bahawa jumlah ini akan menambahkan kepada tanggungan 1.5 bilion tanggungan majikan yang membayar pekerja-pekerja bersalin tadi kepada tambahan sebanyak 780 juta kalau keadaan pekerja yang ada pada hari ini. Sebab itulah majikan merasakan bahawa belum sampai masanya pada mereka. Dan pada saya, kalau kita boleh memastikan supaya pertambahan anak ini yang positif, yang baik, saya juga positif untuk kita memberikan sokongan. Datuk Yang Pertua, saya ingat kita akan bincangkan perkara ini lebih detail supaya ia dapat mencapai matlamat yang dikendaki dan dalam masa yang sama boleh mencapai hasrat kerajaan untuk negara maju 2020. Terima kasih. Datuk, minta saya perbetulkan sedikit jawapan Menteri tadi mengenai mana tentang anak yang belum lahir dia sudahlah tidak positif. Itu adalah satu kerajaan. Kenapa anak sebelum lahir kenapa kita jadi macam ni yang bahawa mereka akan menjadi orang yang tidak betul. Itu tidak bukan menjadi kemudian sebagai satu kerajaan. Kerajaan bertanggungjawab setiap anak yang lahir. Harus di luar peraturan dah, Yang Mohamad. Tidak betul kalau mungkin
Mamat. Yang Mamat tampang duduk, yang Mamat. Setiap anak yang dilahirkan harus dirawat. Yang Mamat tampang duduk. Dan dijaga dengan elok dan menjadi tanggung jawab kerajaan untuk peranan dalam ini. Terima kasih, Tuan Speaker. Yang Mamat Kuala Kangsa. Yang itu bukan soalan yang Mamat, apa yang jawab? Yang soalan yang dipanggil ni Kuala Kangsa. Terima kasih, Tuan Yang Dipertua. Kita dah tahu bahawa kita mempunyai faedah bercuti bersalin kepada isteri dan juga suami. Tetapi ramai juga daripada kalangan kita terpaksa mengambil cuti ataupun mencuri masa untuk menjaga ataupun melawat keluarga terdekat seperti ibu bapa yang terlantar di hospital. Jadi soalan tambahan saya, adakah pihak kerajaan bercadang untuk memberi cuti lawatan ataupun cuti penjagaan kepada keluarga terdekat, khususnya kepada ibu bapa, untuk kita lihat perkara ini? Terima kasih. Dato' Yang Pertua, terima kasih soalan tambahan yang cukup baik. Sebenarnya kita bagi Kementerian Sumber Manusia dan sudah itulah kerajaan kita, Kerajaan Barisan Nasional, sentiasa memberikan perhatian kepada kebajikan pekerja-pekerja, termasuklah ibu bapa dan sebagainya. Jadi setakat ini itulah kelayakan-kelayakan diberikan kepada pekerja-pekerja kita, dan saya nampak peningkatan penambahbaikan telah pun dibuat, bukan sahaja di sektor swasta tapi juga di sektor awam, di mana seperti mana yang saya sebutkan tadi. Jadi insyaAllah saya ambil pandangan yang Muhammad itu sebagai satu pandangan yang baik dan kita kena bawakan. Yang penting ialah bagaimana kita boleh memberikan kebahagiaan, keselesaan hidup, bukan sahaja kepada pekerja tetapi keluarga mereka dan sebagainya. Terima kasih, Muhammad. Yang Berhormat, Masjid Tanah tidak berada di Dewan pada ketika ini. Selanjutnya saya menjemput Yang Berhormat Tuan Sim Tong Him. Terima kasih, Tuan Yang Dipertua. Soalan nombor 4 saya kemukakan, minta jawapan tepat dan memuaskan. Terima kasih. Ya, sila Yang Menteri. Dato' Yang Ketua, terima kasih. Pada hari ini di Dewan, yang jawab semua soalan semua ada sedia di sini, tapi yang tanya soalannya tak ada di sini. Tentu Yang Dipertua, untuk jawab soalan daripada Yang Berhormat Kota Melaka tentang projek nyamuk genetik Aedes, ini adalah satu kajian yang telah dilakukan oleh Kementerian dengan kerjasama Institut Penyelidikan Perubatan atau IMR untuk kaji kemungkinan untuk menggunakan genetically modified Aedes aegypti untuk mengawal demam denggi. Tetapi pada masa sekarang, kajian yang telah dibuat ialah untuk melihat kepada ciri-ciri nyamuk ini, tetapi tidak di bawah tahap di mana ia digunakan untuk program pencegahan lagi. Dan kalau kita masih adakan perbincangan dengan pihak kolaborasi, iaitu Oxitec, satu firma daripada United Kingdom yang membekalkan nyamuk GM Aedes ini, daripada beberapa segi termasuk isu-isu teknikal dan isu kos, kerana untuk menjalankan rancangan yang lanjutan untuk digunakan untuk buat kajian daripada segi pencegahan wabak denggi di beberapa kawasan yang telah ditetapkan, contohnya kalau untuk dilaksanakan di 4 tempat yang hotspots itu, kos untuk menjalankan projek itu untuk 3 tahun yang akan datang, kalau kita membuat persetujuan, lebih kurang 100 juta ringgit. So itu menjadi satu projek yang begitu tinggi. Tapi sampai sekarang, di dalam kajian awal yang telah dilakukan daripada 2012 sampai sekarang, yang meliputi 3 fasa, kerajaan telah belanjakan lebih kurang 3.1 juta. Dan ini meliputi fasa 1 di mana pengkolonian, pembiakan dan kajian bionomik nyamuk itu dibuat.
dan fasa 2 di wabak pengawanan nyamuk genetik Aedes jantan telah dibuat untuk lihat kebolehan mereka dan kuasa persaingan di dalam proses pengawanan. Dan fasa 3 di mana kajian nyamuk genetik dilepaskan di dalam satu kawasan tertentu di Bentong di mana tidak ada rumah-rumah untuk lihat dua ciri, satulah jangka hayat nyamuk dan nombor 2 ialah untuk lihat jarak penerbangan nyamuk. Ini kajian telah dibuat, tapi untuk diteruskan untuk membawa maklumat yang telah diperolehi di dalam kajian awal itu untuk digunakan di dalam program pencegahan, kita kena lalu ke fasa yang lain dan itu yang melibatkan kos yang tinggi dan kerajaan sedang membuat perbincangan pada masa sekarang. Terima kasih. Yang Mohd Kota Melaka. Terima kasih untuk Yang Dipertua dan terima kasih Yang Mohd Menteri. Saya ucap terima kasih atas jemputan di bawah dia. Terima kasih. Yang Mohd Menteri, saya telah dimaklumkan atau diberitahu oleh pegawai kesihatan di Negeri Melaka, iaitu tahun ini wabak denggi ini yang paling serius dikatakan berbanding dengan tahun-tahun yang lepas. Di Negeri Melaka, hospital besar Melaka termasuk hospital swasta, keadaan sampai begitu teruk sampai tak cukup katil untuk pesakit. Saya pun percaya Yang Mohd Menteri sedar tentang. Saya nak tanya, bolehkah Yang Mohd Menteri beritahu ke Dewan Yang Mulia ini jumlah pesakit 5 tahun yang lepas setiap tahun dan apakah tindakan yang diambil selain tadi genetik dari semua segitu, iaitu tindakan yang diambil oleh kementerian untuk mencegah atau menatasi wabak denggi ini. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Fenomenon peningkatan kes-kes denggi pada tahun ini ialah satu fenomenon global di dalam seluruh negara, di dalam dunia termasuk jiran-jiran kita macam Singapura, Indonesia dan Thailand semua sedang melihat kepada satu keadaan di mana kes-kes telah bertambah. Walaupun saya tidak mempunyai butiran untuk 5 tahun yang habis, kalau dibanding dengan tahun yang lalu, 2012, jumlah kes yang telah dilaporkan untuk sepenuh tahun 2012 ialah 18,268 kes, manakala pada tahun ini sampai sekarang, iaitu sampai 2 hari bulan November ini, jumlah kes yang telah dilaporkan ialah 29,754 kes, iaitu peningkatan lebih kurang 10,000 kes kalau dibanding dengan tahun yang lalu. Fenomenon ini yang telah dilaporkan di lain-lain negara. Jumlah kes contoh di satu negara yang kecil seperti Singapura lebih kurang jumlah yang sama seperti negara kita. Ada banyak sebab, satu ialah perubahan iklim kerana pembiakan nyamuk Aedes di dalam air jernih yang bertakung itu ada berkaitan dengan perubahan iklim dan musim hujan dan sebagainya. Nombor 2 daripada kesan jangkitan ialah kebolehan virus denggi ini untuk menghadapi apa yang dipanggil mutation, di mana walaupun ada orang yang telah digigit dan telah mendapat kuasa ketahanan iaitu immunity daripada satu strain yang dulu, tetapi dengan serotype yang berlainan yang jangkit pada masa sekarang, kemungkinan mendapat penyakit dan penyakit yang mereka dapat pun lebih teruk daripada yang dulu. Untuk jawab soalan yang lanjutan tentang langkah-langkah yang telah diambil, sampai sekarang langkah yang paling berkesan ialah untuk mengurangkan tempat-tempat pembiakan nyamuk Aedes. Ini ialah message yang kita kena hantar kepada semua pihak, yang negeri yang paling banyak kes di dalam 29,000 ialah negeri Selangor yang lebih kurang 15,000 kes yang telah dilaporkan di dalam negeri Selangor.
So ini apa yang diperlukan ialah kerjasama di antara semua agensi, yaitu agensi khasnya pihak berkuasa tempatan dan pihak kesihatan di tempat-tempat masing, kerjasama yang erat untuk pastikan langkah-langkah dibuat untuk mengambil tindakan ke atas kawasan-kawasan di mana ada pembiakan NMIS dan untuk meningkatkan kesedaran di dalam kalangan rakyat. Masalah di Malaysia, pengetahuan tentang cara jangkitan denggi dan cara macam mana penyakit ini merebak ada luas, pengetahuan luas di dalam kalangan rakyat. Tetapi penterjemahan pengetahuan itu di dalam cara hidup kita itu yang jadi masalah. Kalau tiap-tiap rakyat Malaysia boleh menghadapi perubahan daripada sikap supaya mereka boleh mengurangkan tempat-tempat pembiakan nyamuk Aedes, kita boleh berjaya di dalam usaha ini. Sekarang ada pandangan di dalam kalangan rakyat bahawa ini ialah tanggungjawab kerajaan. Tapi kerajaan sahaja tidak boleh berjaya di dalam usaha ini, dan apa yang diperlukan ialah kerjasama semua orang, iaitu termasuk pemimpin-pemimpin tempatan, pihak berkuasa tempatan, kerajaan negeri, kerajaan persekutuan, untuk kerjasama di dalam usaha supaya kita boleh menjalankan pembersihan projek program-program yang kuat untuk mengurangkan tempat pembiakan nyamuk Aedes, dan itu ialah langkah yang paling berkesan untuk mengurangkan jangkitan penyakit ini. Terima kasih. Datuk Speaker, sedikit penjelasan boleh kan? Sedikit saja. Boleh lah. Bolehlah. Saya nak tanya tentang ada ubat itu. Dah tanya hari ini yang tiada ubat yang tertentu. Yang untuk Menteri Wangsa. Terima kasih Yang Mak Menteri. Kalau kita lihat statistik yang Mak Menteri sebut tadi, peningkatan begitu mendadak daripada 18,000 tahun lepas sehingga bulan November tahun ini adalah 29,000, iaitu peningkatan hampir 11,000. Soalan saya ialah, saya nak tanya sama ada adakah kementerian berdepan dengan masalah dari segi ketidakcukupan perubatan. Ini adalah kerana memandangkan bahawa sebahagian besar daripada ubat-ubat ini kita import, dan dari segi wabak ini telah melanda hampir seperti mana yang Berhormat sebut tadi, Indonesia, Singapura dan juga negara-negara jiran. Adakah kita mempunyai masalah dari segi mendapatkan perubatan yang begitu mendadak yang dikenaki oleh setiap hospital? Datuk Yang Dipertua, pada masa sekarang tidak ada rawatan tertentu, iaitu spesifik rawatan untuk penyakit demam denggi. Walaupun ada kajian dilakukan pada masa sekarang oleh beberapa syarikat untuk menghasilkan satu vaksin yang boleh digunakan untuk mencegah penyakit ini, keputusan awal daripada kajian ini menunjukkan bahawa ada harapan bahawa kita boleh berjaya di dalam mendapat satu vaksin pada masa yang akan datang yang boleh digunakan, yang akan memberi perlindungan kepada kebanyakan daripada serotype virus yang menjadi punca demam ini pada masa sekarang. Daripada rawatan yang ada pada masa sekarang, ada dua perkara yang mesti diberi tumpuan. Satu ialah untuk mengesan dan membuat diagnosis pada masa yang awal. Ini yang paling mustahak. Kalau diagnosis dibuat secara awal, pesakit itu boleh dikawal di dalam satu sistem perubatan supaya mereka boleh dijaga dan dibebas daripada kesan-kesan buruk yang akan datang dengan penyakit ini. Dan untuk bantu di dalam hal ini, kita telah membekalkan kebanyakan daripada klinik-klinik kesehatan dengan test kit yang boleh membuat diagnosis tentang penyakit ini secara awal. Itu mempunyai kesan yang tinggi untuk mengurangkan risiko daripada penyakit ini. Nombor dua ialah untuk mendedahkan kepada pengamal perubatan tentang simptom-simptom yang mereka kena lihat, dan untuk membuat merujukkan kes-kes ini kepada satu tempat di mana mereka boleh diberi rawatan secara lebih awal. Dan di hospital ialah observation dan monitoring, dan membuat rawatan sampingan yang diperlu tentang penyakit ini supaya mereka boleh bebas daripada risiko-risiko yang datang dengan penyakit ini. Terima kasih. Jemput Yang Muhammad Datuk Insinyur Haji Nawawi bin Ahmad. Yang Muhammad Datuk Speaker, soalan saya nombor 5. Ya, sila Yang Muhammad Menteri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia. Datuk Yang Dipertua, saya mohon
untuk menjawab soalan ini bersekali dengan soalan daripada Yang Berhormat Lembah Pantai bertarikh 11 November 2013. Ya, sila Yang Berhormat. Datuk Yang Dipertua, bekali gini negara buat masa ini adalah 0.431, di mana bekali gini keseluruhan telah berjaya dikurangkan daripada 0.441 pada tahun 2009. Untuk makluman ahli Yang Berhormat, bekali gini dari tahun 1999 hingga tahun 2012 adalah seperti berikut. Pada tahun 1999, bekali gini negara 0.443, pada tahun 2002 0.461, pada tahun 2004 0.462, pada tahun 2007 0.441, pada tahun 2009 0.441, dan pada tahun 2012 seperti yang saya nyatakan tadi 0.431. Datuk Yang Dipertua, bagi memastikan kedudukan bekali gini negara dapat terus dikurangkan, pelbagai inisiatif telah dan sedang dilaksanakan oleh kerajaan dalam usaha mengurangkan jurang pendapatan di kalangan rakyat, di mana antara fokus rancangan Malaysia ke-10 ialah dengan memperluaskan kumpulan sasaran dan memberi tumpuan yang lebih besar kepada isi rumah berpendapatan 40% terendah. Bagi mencapai matlamat tersebut, beberapa pendekatan inisiatif strategik telah dan akan dilaksanakan berasaskan kepada beberapa program utama yang telah dikenal pasti seperti berikut. Pertama, program peningkatan keupayaan dan kebolehan, iaitu capacity building dengan izin. Dan di bawah program ini, tumpuan khusus diberikan kepada ahli isi rumah berpendapatan 40% terendah, Bumi Putera, minoriti Sabah dan Sarawak serta masyarakat orang asli dan masyarakat India melalui program pendidikan dan latihan. Ia bertujuan untuk meningkatkan kelayakan dan kemahiran kumpulan sasaran ini. Ia adalah supaya mereka menjadi lebih berdaya saing dengan izin employable and marketable dalam mendapatkan pekerjaan bergaji lebih tinggi. Dalam tempoh 2011 hingga 2013, sebanyak RM88 juta ringgit Malaysia telah diperuntukkan, dan sehingga tahun 2012 ia telah memberikan manfaat kepada seramai 2,494 orang peserta. Daripada jumlah ini, seramai 2,430 orang peserta telah menamatkan latihan dan seramai 1,140 orang telah berjaya mendapatkan pekerjaan, manakala 837 orang memilih untuk menyambung pengajian ke peringkat lebih tinggi dan 663 orang tidak menamatkan tempoh latihan kerana mempunyai masalah keluarga, komitmen dan juga telah mendapat peluang pekerjaan tetap seperti diterima memasuki perkhidmatan tentera dan polis. Kedua, program peningkatan pendapatan secara bersepadu melalui pelaksanaan program agropolitan dan peladangan kontrak. Program ini merangkumi pembangunan ladang berpusat serta kawasan penempatan semula yang dilengkapi dengan pelbagai kemudahan asas dan kemudahan awam seperti jalan raya, elektrik, bekalan air dan dewan orang ramai. Ia bertujuan untuk meningkatkan tahap pendapatan dan taraf hidup serta dapat memperluaskan akses kepada pekerjaan. Melalui program ini adalah diharapkan isi rumah berpendapatan 40% terendah memperolehi jaminan pendapatan daripada hasil pertanian dan peladangan yang dijalankan melalui pelbagai agensi kerajaan. Bagi tempoh Rancangan Malaysia ke-10, kerajaan telah memperuntukkan sebanyak RM685.5 juta ringgit yang dijangka memberi manfaat seramai 3,486 orang peserta di 14 lokasi yang telah dikenal pasti. Ketiga, memberi tumpuan kepada keperluan kumpulan sasar khususnya seperti masyarakat orang asli dan Bumi Putera di Sabah, Sarawak, penduduk di Kampung Baru China serta pekerja-pekerja estate. Bagi masyarakat orang asli, program pembangunan dan pemilikan tanah pertanian turut dilaksanakan. Bagi Bumi Putera Sabah Sarawak pula, mereka akan mendapat manfaat daripada pelbagai projek ekonomi, pembangunan tanah native customary rights, pendidikan dan pembangunan infrastruktur bagi meningkatkan keupayaan dan pendapatan mereka. Sebanyak 40.8 juta diperuntukkan yang dijangka memberi manfaat seramai 23,390 orang peserta. Manakala bagi penduduk Kampung Baru China pula, mereka akan dapat menikmati bantuan pembiayaan bagi memperbaharui tempoh pajakan, membaiki rumah serta bantuan modal untuk memulakan perniagaan. Kumpulan ini juga akan menikmati manfaat daripada program sasaran tambahan
untuk memperkukuh keupayaan dan seterusnya mengurangkan jurang pendapatan di kalangan rakyat. Datuk Yang di-Pertua, kerajaan juga komited untuk meneruskan pelbagai skim dan inisiatif bagi rakyat menceburi aktiviti perniagaan dan keusahawanan yang akan memberi pulangan pendapatan yang lebih tinggi melalui kemudahan pembiayaan kewangan. Ianya disediakan melalui pelbagai institusi seperti Amanah Ikhtiar Malaysia dan Tabung Ekonomi Kumpulan Usaha Niaga Tekun. Sehingga September 2013, Amanah Ikhtiar Malaysia telah mengeluarkan pinjaman sejumlah 2.6 juta yang memanfaatkan 341,300 orang sahabat AIM, manakala Tekun telah mengeluarkan sebanyak 438.8 juta ringgit bagi membantu seramai 34,931,000 orang peminjam. Berdasarkan penemuan kajian impak pembangunan lestari keluarga miskin melalui kewangan makro yang dilaksanakan oleh Universiti Utara Malaysia pada tahun 2008, pendapatan sahabat AIM meningkat daripada RM142 pada tahun 1989 kepada RM2,640 pada tahun 2008. Selain daripada itu, kerajaan juga turut melaksanakan pelbagai program lain seperti program bantuan rumah, saham amanah, program pendidikan dan latihan termasuk dana kumpulan wang amanah pelajar miskin QAM bagi membolehkan anak-anak golongan ini hadir dan belajar di sekolah serta meningkatkan akses kepada kemudahan asas seperti infrastruktur, pengangkutan, utiliti dan amenity sosial di kawasan luar bandar. Terima kasih. Yang Amat Langkawi. Terima kasih, Yang Amat Menteri. Kesan jurang pendapatan yang besar antara dengan lain perkataan Gini Index yang besar akan menjadi punca keresahan masyarakat dan akan mewujudkan ketidakharmonian dalam masyarakat dan ketidakstabilan negara seperti sejarah 13 Mei. Logiknya, untuk mengurangkan gap ataupun jurang di antara pendapatan yang kaya, orang yang kaya dan miskin ialah dengan mengurangkan pendapatan kaya dan meningkatkan pendapatan yang miskin. Soalan tambahan saya ialah, apakah kerajaan sanggup untuk mengkaji semula format cukai pendapatan orang kaya agar mengenakan cukai tanggungjawab sosial supaya sumbangan ini dapat diagihkan kepada masyarakat miskin yang memerlukan pembelaan kerajaan? Seterusnya, apakah agenda memperkasakan ekonomi Bumi Putra yang diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dapat membantu mengurangkan Gini Index negara ini, dan apakah nilai Gini Index yang kita sasarkan pada tahun 2020 apabila negara kita menjadi sebuah negara yang maju? Terdapat hampir tiga soalan yang dibangkitkan dalam satu nafas. Saya cuba yang pertama, berkenaan dengan cukai. Saya percaya pengumuman yang dibuat dalam cadangan bajet 2014 sebenarnya mengambil kira faktor tersebut. Tak perlu saya ulas satu persatu, tetapi ada banyak inisiatif diberikan kepada yang berpendapatan rendah untuk dikurangkan dari segi pembayaran cukai. Begitu juga dari segi pengenalan GST. Itu juga salah satu faktor yang pada saya dapat menjawab persoalan, kerana dia lebih kepada Kementerian Kewangan. Keduanya, dari segi agenda Bumi Putra, seharusnya ia menjadi satu pertimbangan, kerana saya bersetuju dengan Yang Berhormat Langkawi menyatakan bahawa usaha kita bukan sahaja untuk rakyat keseluruhan tetapi juga untuk mengimbangi di antara pendapatan rakyat kita pelbagai kaum dalam negara. Tidak boleh hanya satu sahaja kaum yang menikmati kesejahteraan negara. Suka saya berkongsi di sini, mungkin ini boleh menjadi sebagai salah satu garis panduan kita. Kali ini mengikut etnik yang dicatatkan bagi negara kita pada tahun 2009, Bumi Putera 0.440 berbanding kaum Cina 0.425 dan juga kaum India 0.424. Manakala jumlah yang dicatatkan bagi 2012, Bumi Putera 0.421, Cina 4.22 dan juga India 0.443. Ini membuktikan bahawa usaha untuk merapatkan jurang pendapatan mengikut etnik dalam negara kita telah dapat ditangani sedikit demi sedikit, dan saya menyeru untuk seluruh kepimpinan dan rakyat untuk bersama-sama dalam agenda transformasi negara ini bagi kita mencapai perkara yang dihasratkan. Berkaitan tentang sasaran, perkali gini pada tahun 2020 tidak dapat saya nyatakan buat masa ini kerana pengiraan perkali gini ini mengikut graf yang disasarkan
tidak membolehkan untuk kita mengira atau tidak membolehkan untuk saya memberitahu di saat ini. Namun begitu, saya akan pastikan bila tiba waktu untuk kita boleh mengumumkan perkara tersebut, saya percaya sasaran ini adalah satu perkara yang sangat mustahak supaya ia dapat mengukur gerak kerja kita dalam mengurangkan juran pendapatan di kalangan rakyat. Terima kasih Yang Berhormat. Yang Berhormat Ampang. Yang Berhormat Gombak. Soalan seterusnya Ampang. Terima kasih Yang Berhormat Datuk Yang Dipertua. Saya telah tegaskan baru ini bahawa tema perbincangan harus fokus kepada masalah besar hari ini, iaitu kesenjangan pendapatan ataupun income inequality di kalangan rakyat Malaysia. Dan kita juga akui bahawa 40% daripada rakyat Malaysia berpendapatan kurang daripada RM3,000 bagi satu isi rumah. Dan kita juga mendapati bahawa 80% daripada mereka adalah di kalangan Melayu Bumi Putera. Dan satu lagi fakta yang harus kita akui bahawa kesenjangan pendapatan ini bukan sahaja di kalangan Bumi Putera dengan bukan Bumi Putera, tetapi juga di antara Bumi Putera dengan Bumi Putera. Maka apakah langkah kerajaan untuk memastikan perkara-perkara ini dapat ditangani sebelum pelaksanaan GST pada April 2015? Yang kedua, Datuk Yang Dipertua, kalau kita lihat statistik penerima BRIM, sehingga Mac 2013 yang memohon untuk mendapatkan bantuan BRIM berjumlah 6.1 juta. Dan yang mendapat kelulusan bagi menerima BRIM berjumlah 5.4 juta orang. Dan daripada 5.4 juta ini, 1.4 juta adalah penerima individu, manakala 4 juta adalah isi rumah yang menerima BRIM. Persoalan saya ialah, kalau rakyat Malaysia berjumlah 28 juta, tak termasuk 40 ribu orang Bangla yang kita nyatakan sebelum ini, kalau 28 juta rakyat Malaysia, maknanya bilangan isi rumah sekitar mungkin 10 juta. Kalau bilangan isi rumah 10 juta, yang menerimanya 4 juta, bagi saya ini satu perkembangan yang amat membimbangkan, di mana keadaan kesenjangan pendapatan dan ekonomi di kalangan rakyat Malaysia termasuk Bumi Putera dengan Bumi Putera ini harus diberikan perhatian. Dan persoalan saya, apakah langkah yang diambil ini boleh menjamin ianya dapat diselesaikan sebelum pelaksanaan GST nanti? Terima kasih. Datuk Yang Dipertua, kedua-dua perkara yang dibangkitkan itu saya percaya mustahak. Kementerian Kewangan mungkin boleh berada dalam kedudukan yang lebih baik untuk memberi penjelasan tersebut. Namun begitu, saya ingin membuat beberapa pernyataan di sini tentang BRIM. Memang menjadi hasrat kerajaan untuk membantu mereka yang layak sebagai salah satu inisiatif di bawah rasionalisasi subsidi. Walaupun tadi pengiraan Yang Berhormat Gombak begitu terperinci, saya tidak ada data tersebut. Namun begitu, saya percaya kalau kita ikut isi rumah negara lebih kurang 4.2, jumlah yang diterima ini mungkin bagi satu isi rumah, jumlah yang diterima ini mungkin seperti yang dinyatakan oleh Yang Berhormat Gombak tadi, menunjukkan satu perkara yang perlu kita memberi penekanan. Tetapi saya percaya bahawa dalam jumlah yang dinyatakan tadi, ramai penerima BRIM yang bila ditolak datang kembali, seolah-olah mereka merasakan bahawa mereka ditinggalkan. Yang ini juga perlu kita memberi penekanan. Saya setuju jumlah ini mungkin satu jumlah yang boleh kita perdebatkan. Namun bagaimana untuk kita mengendalikan jumlah yang ditolak, yang datang kembali, yang mengatakan bahawa mereka tidak dapat atas pelbagai alasan, juga perlu kita ambil kira. Jadi saya percaya pelbagai perkara boleh kita laksanakan, kerana yang penting, saya rasa Yang Berhormat Gombak juga senada atas persoalan tadi, bahawa kumpulan ini perlu kita bantu, kerana kegagalan akan dapat lagi menjurangkan pendapatan rakyat, walaupun sama ada di antara etnik Bumi Putera dengan Bumi Putera atau Bumi Putera dengan yang bukan Bumi Putera. Terima kasih.
Jemput Yang Berhormat Puan Haja Zuraida binti Kamaruddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Datuk Menteri, soalan saya nombor 6. Ya, sila Yang Berhormat Menteri. Terima kasih. Tuan Yang Berhormat Ketua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Yang Berhormat Ketua, Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM sentiasa komited dalam memberikan perkhidmatan kepada kumpulan sasat, masuklah ibu tunggal, orang kurang upaya dan warga emas bagi meningkatkan lagi kualiti hidup serta kesejahteraan golongan tersebut. Berdasarkan Banci Penduduk dan Perumahan Malaysia 2010 yang dijalankan oleh Jabatan Perangkaan, seramai 831,860 orang wanita, iaitu 2.9% daripada jumlah penduduk Malaysia adalah balu atau telah bercerai atau berpisah tetap. Hingga bulan Jun 2013, seramai 66,243 penerima bantuan merupakan ibu tunggal yang didaftarkan di bawah Jabatan Kebajikan Masyarakat. Pada tahun 2012, bilangan warga emas mereka yang berumur lebih daripada 60 tahun di Malaysia adalah seramai 2.4 juta orang ataupun 8.2% daripada 29.34 juta penduduk Malaysia. Hingga Mei tahun ini, seramai 160,070 orang warga emas telah didaftarkan di bawah Jabatan Kebajikan. Sementara itu, berdasarkan World Disability Report 2011 oleh Pertubuhan Kesihatan Dunia WHO dan World Bank, dianggarkan sebanyak 15% daripada penduduk sesebuah negara adalah terdiri daripada kalangan orang kurang upaya. Mengikut jumlah populasi semasa negara ini, sebanyak 29.7 juta dianggarkan 4.4 juta orang penduduk adalah terdiri daripada kalangan OKU. Berhubung data bilangan OKU, seramai 464,967 orang telah berdaftar dengan JKM hingga bulan Mei 2013. Seramai 100,434 orang OKU menerima bantuan kewangan daripada JKM. Terima kasih. Yang Berhormat Ampang. Okay, soalan tambahan saya, Menteri. Saya lihat bahawa tadi Menteri menjawab bahawa hampir 29% daripada OKU, ada 48 juta OKU dalam negara kita. Namun demikian, mengecewakan bahawa dalam belanjawan yang dibentangkan oleh Pekan, Perdana Menteri tidak ada langsung menyentuh tentang apa ni, golongan OKU ini. Ya. Jadi saya juga ingin bertanya bahawa bagaimanakah program pemberdayaan untuk keluarga-keluarga OKU, warga emas dan ibu tunggal yang saya rasa perlu diadakan kerana mereka ini kebanyakan datang dari keluarga yang daif. Jadi pemberdayaan keluarga mereka adalah penting untuk meningkatkan kualiti hidup mereka. Tapi namun demikian, bila kita lihat audit report, laporan Auditor General, bahawa kita lihat banyak kecuaian yang telah terjadi dalam pemberian grant atau peruntukan kepada NGO-NGO dalam program-program untuk OKU, warga emas dan ibu tunggal, yang mana pihak kementerian dari 2006 gagal untuk memantau hasil keputusan, gagal memantau untuk apa kewangan telah diberikan, gagal untuk memantau syarat-syarat dan sebagainya. Yang keduanya, soalan saya adalah seperti apa yang tercatat dalam belanjawan Pakatan Rakyat, ya, dan juga manifesto Pakatan Rakyat, kita ada satu agenda khas, iaitu agenda masyarakat penyayang, yang mana sama ada kementerian peka atau kerajaan berasal nasional peka dalam keruncingan hidup sekarang, ekonomi yang terhimpit, maka adakah kerajaan berasal nasional akan meningkatkan lagi wang pemberian kepada mereka ini daripada RM300 kepada RM500 yang telah dicadangkan oleh Pakatan Rakyat, dan adakah kementerian juga akan membuat categorization ataupun segmentation dengan izin Datuk Ketua, golongan OKU yang berat, yang kritikal mungkin harus juga dipertimbangkan untuk memberikan allowance yang lebih. Sekian, terima kasih. Datuk Yang Dipertua, kalau kita baca buku bajet yang telah dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat daripada Pekan,
pada 25 hari bulan yang lalu, kita akan baca bahwa ada 441 juta ringgit yang disediakan untuk orang kurang upaya. Ada dalam budget ini. Jadi tidak betul lah apa yang Bomat katakan tadi itu. Memang setiap tahun kita sediakan banyak peruntukan untuk orang-orang upaya. Dan untuk apa yang tadi yang Bomat telah mengatakan bahwa ada penyalahgunaan oleh NGOs. Nah, disinilah kita sebenarnya meminta kepada semua pihak supaya niat yang baik, hasrat yang baik, tindakan yang baik yang dilaksanakan oleh kerajaan untuk membantu kumpulan sasar seperti orang kurang upaya ini jangan disalahgunakan. Dan kita harap supaya semua pihak yang menerima bantuan daripada kita benar-benar menggunakan uang yang kita berikan itu untuk membantu kumpulan sasar ini seperti orang kurang upaya. Ini juga saya memaklumkan kepada Yang Bomat dan juga Dewan Yang Mulia ini bahwa saya telah juga menjawab berkaitan dengan orang kurang upaya ini kalau saya tidak salah minggu lalu, dan saya telah memaklumkan bahwa banyak program yang dilaksanakan untuk orang kurang upaya itu sendiri, malahan untuk membantu mereka untuk meneruskan kehidupan selain daripada diberikan bantuan kewangan 300 untuk mereka ilaun pekerja cacat kalau mereka mempunyai pekerjaan dengan pendapatan 1200 ke bawah maka mereka akan dapat, mereka yang tidak bekerja juga mendapat bantuan. Tapi selain daripada itu, jika mereka ini proaktif boleh bekerja, mereka ini diberikan latihan, selepas itu dibantu untuk mendapat pekerjaan. Selain daripada itu, mereka juga diberikan latihan untuk memulakan diri mereka menjadi usahawan supaya mereka boleh berdikari. Dan dalam hal ini juga, kita memberikan bantuan grant pelancaran kepada mereka 2,700. Maka mereka bolehlah dengan keluarga mereka memulakan perniagaan. Selain daripada itu, ada juga program di bawah Jabatan Tenaga Kerja yang ini juga telah dapat membantu memberikan pekerjaan kepada orang kurang upaya dan juga membantu mereka untuk memulakan perniagaan menjadi usahawan. Setakat 2003 Ogos 2013, 9,176 orang telah berjaya mendapat kerja. Dan selain daripada itu juga mereka yang telah dibantu diberikan kursus seramai 114 orang juga telah dapat memulakan perniagaan mereka sebagai usahawan dan telah diberikan geran bernilai 3 juta ringgit setakat ini. Apa yang dibentangkan oleh pihak pembangkang itu mereka pun hal sendirilah. Tapi sekarang ini kerajaan yang memerintah dalam negara kita ini ialah Barisan Nasional dan kita buat yang terbaik kepada semua kumpulan sasar kita. Terima kasih. Yang mana yang berhormat Kanawit. Terima kasih Datuk Ketua. Saya ingin bertanya kepada Menteri berkenaan dengan permohonan yang telah banyak dibuat bagi berbagai jenis bantuan daripada JKM. Di kawasan Parlimen Kanawit, saya telah pun apa nama tu membuat sokongan kepada kesemua mungkin permohonan, tetapi mereka ni datang lagi berulang kali. Saya pun telah bertanya kepada JKM, dia kata banyak masalah. Jadi saya ingin tahu Menteri, apakah permohonan yang telah dibuat bagi banyak jenis bantuan OKU ke orang permatu ibu tunggal ke orang tua ke yang di bawah JKM ini dan apakah yang telah diluluskan? Terutamanya kalau kita melihat kepada kuasaan Parlimen Kanawit. Sebab mereka banyak aduan oleh mereka ini oleh kerana permohonan pun tidak dapat diluluskan oleh JKM. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat daripada Kanawit kerana spesifik untuk Parlimen Kawasan Kanawit. Nanti kita akan cek berapa bilangan permohonan yang telah diterima untuk semua jenis bantuan ini di Kanawit dan kita akan maklumkan kepada Yang Berhormat secara bertulis berapa ramai yang telah menerima.
Tapi saya juga minta kepada Yang Berhormat, sekiranya ada yang tidak mendapat bantuan setelah mengemukakan permohonan kepada yang kepada JKM, setakat ini Yang Berhormat tolong sampaikan kepada kita, nanti kita akan semak dan kita maklumkan kepada Yang Berhormat. Terima kasih. Sejemput Yang Berhormat Datuk Kunai Kuang. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan saya soalan nombor 7. Ya, sila Yang Mak Menteri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang Mak Datuk Yang Dipertua, pasukan petugas khas pemudah cara perniagaan atau pemudah telah ditubuhkan oleh mantan Perdana Menteri Yang Mak Bahagia Tun Abdullah Ahmad Badawi pada bulan Februari 2007 untuk mewujudkan hubungan kerjasama yang rapat antara sektor awam dan swasta dengan objektif menambah baik penyampaian perkhidmatan awam dan memperbaiki persekitaran perniagaan di Malaysia. Pada masa ini, ia dipungsikan bersama oleh Yang Bahagia Tan Sri Dr. Ali Hamzah, Ketua Seri Negara, dan Yang Bahagia Datuk Soh Chubun. Datuk Yang Dipertua, urusnya pemudah ialah dimiti Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri. Pemudah didorong oleh nilai-nilai berikut. Yang pertama, kesegeraan, iaitu segera ambil tindakan ke atas semua permohonan. Yang kedua, kerjasama proaktif antara sektor awam dan swasta. Yang ketiga, menjadi pemudah cara, bukannya menghalang. Yang keempat, syarat dan peraturan hendaklah berpatutan. Yang kelima, toleransi sifar terhadap rasuah. Datuk Yang Dipertua, di antara matlamat pemudah ialah untuk menjadikan Malaysia muncul sebagai 10 negara paling kompetitif di dunia, yang paling berdaya saing. Dan sukacita dimaklumkan di sini bahawa pada masa ini kedudukan Malaysia ialah 6 daripada 189 buah negara, iaitu kita telah pun melepasi sasaran asal menjadi 10 negara teratas yang diumumkan bahawa ini kita sudah menduduki tempat ke-6, bertambah baik daripada 12 tahun sebelumnya dan 18 pada tahun sebelumnya. Jadi ini satu peningkatan yang ketara, ada kaitan antara lainnya dengan penambahbaikan untuk memulakan perniagaan daripada kedudukan 54 kepada 16 dalam dunia, untuk memulakan pembinaan daripada 56 kepada 43. Itu antara sebab-sebab kenapa Malaysia menduduki tempat yang tinggi. Dan yang membanggakan kita, untuk akses ke kredit, kita kekal menduduki tempat pertama dalam dunia, dan untuk melindungi pelabur, kekal menduduki tempat keempat di dunia. Datuk Yang Dipertua, sebuah media United Kingdom iaitu Daily Telegraph apabila membuat komen tentang kemerosotan kedudukan United Kingdom daripada nombor 7 tahun lalu kepada 10 tahun ini, menyatakan bahawa Malaysia sudah dengan izin emerge as the free market tiger of the Islamic world. Malaysia diiktiraf sebagai sebuah negara Islam yang berjaya, ya, free market tiger of the Islamic world, itu yang disebut oleh Daily Telegraph. Jadi kita berbangga dengan kejayaan yang dicapai oleh Malaysia. Datuk Yang Dipertua, seterusnya saya nak maklumkan bahawa pemudah mula ditubuhkan di negeri-negeri juga. Negeri pertama ditubuhkan pemudah ialah negeri Selangor, iaitu pada 2007, dan hari ini semua negeri sudah ada pemudah dipungsikan bersama oleh Yang Berhormat Datuk Seterusnya Kerajaan Negeri dan wakil daripada swasta. Antara perkara yang dibincangkan dalam mesyuarat pemudah negeri adalah proses pindah milik serta pengambilan tanah, kelulusan lesen oleh Majlis Perbandaran bagi permohonan pembangunan oleh pemaju, isu kelewatan pembayaran kepada kontraktor, mempercepatkan pelaksanaan projek-projek pembangunan yang telah dirancang dan yang telah diluluskan. Sebagai contoh, Datuk Yang Dipertua, pemudah telah menubuhkan beberapa kumpulan fokus, termasuklah kumpulan fokus perekayasaan proses pelesenan perniagaan, dan apa yang dimulakan di peringkat persekutuan telah dilanjutkan di peringkat negeri pada tahun 2012 dan 2013. Negeri pertama yang memulakan inisiatif ini adalah Pahang, dan pada masa ini Pahang telah berjaya untuk mengkompositkan lesen perniagaan daripada 209 lesen kepada cuma 50 lesen. Metodologi yang sama telah digunakan di Negeri Sembilan dan Melaka, dan umpamanya di Negeri Sembilan dulunya 197 lesen, sekarang ini cuma 35 lesen. Ini antara
kerjaan-kerjaan yang telah dibuat oleh pemuda. Satu lagi kerjaan adalah penubuhan OSC ataupun One Stop Center, pusat setempat. Semua negeri telah pun ada pusat setempat, dan dengan adanya pusat setempat ini telah berjaya untuk memperbaiki lagi tahap kecekapan perkhidmatan awam. Pada hari ini kita ada lebih 100 pusat setempat seluruh negara. Yang paling banyak pusat setempat OSC ialah negeri Selangor. Hasil daripada penubuhan pusat setempat ini, kedudukan Malaysia di dunia dalam meluluskan permit pembinaan telah melonjak daripada 96 naik kepada 43. Ini ada kaitan dengan pengurangan prosedur untuk mendapatkan permit pembinaan daripada 37 kepada cuma 15 sahaja. Jadi Datuk Yang Dipertua, jelas kepada kita bahawa hasil penubuhan pemuda amat ketara. Ia telah meningkatkan daya kecekapan negara, dan isu perkara ini harus kita teruskan. Pencapaian ini harus kita teruskan. Kita tak boleh alpa di peringkat pusat maupun di peringkat negeri. Maka kita berharap kerajaan pusat, kerajaan negeri akan bekerjasama untuk memastikan bahawa kita akan terus dapat bukan setakat mempertahankan kedudukan kita nombor 6 dalam dunia daripada 189 buah negara, tapi kalau boleh kita nak tingkatkan lagi pencapaian di masa akan datang. Terima kasih. Terima kasih atas jawapan tadi. Ya, yang Hormat. Soalan tambahan saya, adakah semua kerajaan negeri memberi kerjasama dalam meningkatkan kecekapan, terutamanya usaha mengatasi masalah birokrasi dalam kerajaan tempatan dan juga isu pengurusan tanah negeri? Terima kasih. Datuk Yang Pertua, Yang Pertua, seperti yang sebutkan tadi, Pemudah ditubuhkan pada 2007. Pada tahun yang sama, negeri Selangor telah menubuhkan Pemudah, dan pada hari ini semua negeri sudah menubuhkan Pemudah. Kita dapati bahawa semua kerajaan negeri berminat menunjukkan komitmen yang tinggi untuk meningkatkan kecekapan perkhidmatan ataupun pencapaian perkhidmatan awam. Inilah satu perkara yang amat penting untuk pastikan rakyat berpuas hati dengan perkhidmatan yang diberikan oleh kerajaan. Selain itu, kita juga berhasrat untuk meningkatkan, untuk menambah baik lagi persekitaran perniagaan, untuk memastikan bahawa pelabur-pelabur dalam negara dan juga pelabur-pelabur luar negara akan dapat menikmati perkhidmatan yang terbaik daripada kerajaan pusat dan negeri. Memang kita akui bahawa birokrasi masih ada. Itu sebabnya saya katakan tadi bahawa kita tak boleh alpa, ya. Walaupun pencapaian kita nombor 6 daripada 189 buah negara, kita tidak berpuas hati, dan saya harap kita akan terus meningkatkan kecekapan dengan mengurangkan birokrasi di peringkat pusat maupun di peringkat kerajaan tempatan. Kuala Kedah. Kuala Kedah. Terima kasih Tuan Ibu Tua. Saya ada kebetulan bercakap dengan beberapa pelabur di Kedah dan juga beberapa pihak yang berhasrat untuk mengusahakan apa yang dianjurkan SIDA, Sustainable Energy, dan dengan izin, dan masalah yang terbesar nampak ialah isu-isu tanah. Jadi yang saya nak soalkan ialah sama ada isu tanah ini ada dibuat kajian khas dari aspek memudahkan perniagaan, dan apakah langkah-langkah yang diambil, dan apakah ada hasrat kerajaan untuk membuat reformasi dan undang-undang dan peraturan tanah negara untuk memudahkan perniagaan dan lain lagi. Terima kasih. Datuk Yang Dipertua, tanah adalah prasyarat yang terpenting untuk sama ada nak memulakan perniagaan, sama ada pelabur asing ataupun dalam negara, untuk membina rumah, untuk membina bangunan komersial dan lain-lain. Oleh itu, ini merupakan salah satu tumpuan utama yang diberikan oleh Pemudah. Banyak tindakan telah diambil. Saya antara lain nak maklumkan bahawa umpamanya sebagai contoh, Ketua Pengarah Pejabat Tanah dan Galian KPTG telah mengeluarkan satu perkeliling, ya, bertajuk penyeragaman prosedur permohonan semaikan buku daftar strata bagi mengemaskini daftar strata. Ini antara perkeliling yang dikeluarkan. Apa yang telah dilakukan ialah untuk menseragamkan kaedah-kaedah dan prosedur, dan untuk mengurangkan kerenah birokrasi. Dulunya prosedur berbeza antara majlis tempatan, antara negeri ada perbezaan. Dengan keluarnya sekular-sekular surat keliling oleh Ketua Pengarah Pejabat Tanah dan Galian ini, yang pertama, kaedahnya sama. Kalau pelabur di Kedah
Labu di Kelantan dan lain-lain negeri, kita harap prosedur yang sama kalau ikut surat keliling yang telah dikeluarkan oleh Ketua Pengarah Pejabat Tanah dan Galian. Yang keduanya, kita mahu supaya disegerakan pertimbangan ke atas segala permohonan. Jadi kita akui bahawa masih ada lagi kelewatan, tetapi dengan tindakan-tindakan yang telah diambil oleh pemudah, yang jelasnya sejak 2007 banyak kejayaan telah dicapai. Maknanya tanpa pemudah, mungkin beberapa kerenah ini, posir ini masih lagi diamalkan, dan ini akan membantu pelabur asing dan pelabur dalam negara. Dan kita cukup yakin bahawa Malaysia akan terus mencatatkan kejayaan untuk meningkatkan kecekapan perkhidmatan awam, termasuklah pentadbiran tanah di seluruh negara. Yang Berhormat, Taiping tidak berada di Dewan pada ketika ini untuk soalan nombor 8. Selanjutnya saya menjemput Yang Berhormat Tuan Haji Muhammad Fasia binti Haji Muhammad Fakih. Terima kasih Yang Dipertua. Soalan nombor 9. Ya, sila Yang Mahat Menteri. Datuk Yang Ketua, untuk makluman Yang Berhormat, sokongan daripada kerajaan memainkan peranan yang penting bagi menjadikan Malaysia sebagai peneraju kewangan Islam di peringkat global. Sokongan ini dizahirkan dalam program transformasi ekonomi yang diperkenalkan oleh kerajaan pada tahun 2010, di mana kerajaan telah mengenal pasti kewangan Islam sebagai salah satu sektor penting yang akan menyumbang kepada tambahan pendapatan negara kasar sebanyak 7.2 bilion ringgit dan hampir 12,000 peluang pekerjaan menjelang tahun 2020. Yang kedua, menetapkan sasaran peningkatan bahagian pasaran pembiayaan Islam daripada 29% pada tahun 2010 kepada 40% pada tahun 2020. Dan yang ketiga, mensasarkan sekurang-kurangnya satu institusi kewangan Islam tempatan untuk menjadi antara 10 institusi kewangan Islam yang terbaik di dunia dari segi aset pada tahun 2020. Pembangunan industri kewangan Islam juga adalah sebahagian daripada projek-projek permulaan di bawah bidang ekonomi utama negara NKEA, iaitu projek permulaan di bawah NKEA Pendidikan EPP7 yang mensasarkan Malaysia sebagai hub pendidikan kewangan Islam di peringkat antarabangsa. Usaha-usaha sedang dijalankan di bawah EPP7 termasuk penyeragaman standard kurikulum untuk pendidikan kewangan dan perniagaan Islam di peringkat universiti, penubuhan badan profesional untuk tenaga kerja profesional kewangan Islam dan penubuhan badan akreditasi antarabangsa yang memberi akreditasi kepada industri perkhidmatan kewangan tempatan dan global. Projek permulaan di bawah NKEA Perkhidmatan Kewangan adalah untuk menjadikan Malaysia sebagai hub kewangan Islam yang unggul. Antara usaha-usaha yang dicadangkan termasuk memandu ke arah pertumpuan global dan pengiktirafan bersama standard. Kedua, menjadikan Malaysia pusat kecemerlangan bagi kajian kewangan Islam, pembangunan dan pendidikan. Ketiga, mengembangkan perbankan Islam kepada pasaran keutamaan. Keempat, mengambil bahagian secara aktif dalam meningkatkan pengurusan kecairan global Islam. Dan kelima, membangunkan pengurusan dana Islam. Bagi menggalakkan pertumbuhan yang mampan, kerajaan juga telah menawarkan pelbagai insentif termasuk pengecualian cukai bagi sektor perbankan Islam seperti potongan cukai sehingga 2015 ke atas perbelanjaan yang ditanggung dalam penerbitan sekuriti Islam berdasarkan ijarah, istisna, mudarabah, musyarakah dan lain-lain sekuriti Islam yang dibenarkan oleh Suruhanjaya Sekuriti oleh Lembaga Perkhidmatan Kewangan Labuan, Labuan FSA. Kerajaan juga memberikan sokongan yang padu dalam menyediakan persekitaran perundangan dan peraturan yang kondusif bagi memastikan pembangunan yang teratur dan terancang. Ini dapat dilihat melalui pelaksanaan Akta Perkhidmatan Kewangan Islam 2013. Terima kasih. Yang Berhormat Sebab Bernam. Terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri yang telah memberikan jawapan sebentar tadi. Soalan tambahan saya, baru-baru ini Yang Amat Berhormat Datuk Seri Najib Razak telah memperkenalkan pasaran kewangan Islam Malaysia dengan entiti jenama Econ, iaitu Malaysia Pasaran Kewangan Islam Dunia. Soalan tambahan saya, sejauh manakah platform kewangan Islam yang luas di Malaysia telah dimanfaatkan oleh peserta dan peneraju pasaran sejagat dalam bidang perbankan, sukuk equity dan pembangunan tenaga mahir dan hikmat bantuan profesional?
dan pembabitan perbankan Islam dalam pembiayaan projek teknologi hijau di negara ini masih rendah berbanding dengan perbankan komersial. Apakah langkah kerajaan bagi meningkatkan pembiayaan dari perbankan Islam untuk projek teknologi hijau di bawah skim pembiayaan teknologi hijau sejajar dengan tuntutan Islam bagi pemeliharaan alam sekitar? Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada Yang Berhormat. Antara perkara yang kita akan laksanakan ialah memberikan suatu institusi yang baru yang bernama Malaysia International Islamic Financial Center, MIFC. Inisiatif MIFC ini meliputi rangkaian komuniti yang terdiri daripada pengawal selia sektor kewangan yang melibatkan Bank Negara, Suruhanjaya Sekuriti Malaysia, Lembaga Perkhidmatan Kewangan Labuan, Bursa Malaysia dan kementerian-kementerian dan agensi yang terlibat. Pertanyaan mengenai sukuk pula sehingga Jun 2013, sukuk ataupun Islamic bond ini di pasaran adalah bernilai US$164 bilion USD ataupun 492.1 bilion ringgit Malaysia, mewakili 49.3% daripada nilai pasaran bond di Malaysia. Bagi sekuriti hutang swasta, sukuk mewakili 66% dan di peringkat market share di dunia, sukuk adalah nombor satu yang dikeluarkan di negara kita ini, 68% daripada pasaran dunia ataupun 2/3 daripada nisbah pasaran ataupun market share di dunia. Itu mengenai sukuk. Mengenai skim pembiayaan teknologi hijau ini, kita akan jawab bertulis kemudian. Cukup berhormat. Terima kasih Tuan Ibtua. Juga ada soalan tentang Islamic banking. Karena saya ingat saya pernah baca beberapa artikel dalam majalah Fortune misalnya, yang mempersoalkan praktis Islamic banking di Malaysia. Ada beberapa produk yang kita pasarkan dan dipersoalkan ulama-ulama daripada Middle East utamanya. Dan saya tidak melihat sebarang jawapan daripada pihak kita di Malaysia dalam majalah tersebut. Jadi saya ingin bertanya sama ada kita sedar tentang setengah produk kita dipersoalkan di peringkat antarabangsa oleh setengah sajian-sajian Islam, dan apakah langkah yang kita lakukan untuk menjelaskan isu itu. Terima kasih. Terima kasih Kuala Kedah. Kita mempunyai penasihat syariah tentang perbankan Islam ini, dan semua bank konvensional yang ada window Islamic banking juga mempunyai penasihat syariah, dan mereka akan memastikan segala tata cara yang berkaitan dengan syariah ini dipatuhi. Sebagaimana yang kita sedia maklum, perbankan konvensional dan perbankan Islam ini amat jelas. Antaranya yang konvensional ini berasaskan riba, perbankan Islam elemen riba ini tidak dibenarkan sama sekali. Pengurusan risiko dari perbankan Islam menghapuskan risiko bagi bank, tapi perbankan Islam ini bank menanggung risiko dengan terlibat dalam transaksi, dan memaksimalkan keuntungan bank konvensional ini tiada batas, tetapi perbankan Islam ini ada batasan syariah. Dari segi penalti misalnya, bank konvensional boleh mengenakan wang tambahan, penalti dan compounded interest kepada pelanggan yang mungkir, tapi perbankan Islam pengenaan dikenakan dalam bentuk ta'awid ataupun ganti rugi, ditentukan oleh majlis penasihat syariah. Di Bank Negara juga kita ada majlis penasihat syariah tentang segala sistem kewangan Islam, dan kita akan memastikan perkaranya adalah selaras, walaupun di peringkat antarabangsa ada komen-komen yang tertentu sebagaimana yang Berhormat sebutkan tadi. Cukup Yang Berhormat. Kita berada di Dewan pada ketika ini. Yang Berhormat Batu untuk soalan nombor 10 dan Yang Berhormat Kepala Batas untuk soalan nombor 11. Selanjutnya saya menjemput Yang Berhormat Tuan Ignatius Dorel Leking.
Selamat pagi Yang Dipertua. Soalan saya nombor 12. Terima kasih. Ya, sila Imam Menteri. Datuk Yang Dipertua, sebagai membuktikan keseriusan pihak kerajaan dalam usaha membenteras rasuah di negara ini, kepimpinan negara telah meletakkan agenda pemberterasan rasuah sebagai salah satu daripada bidang keberhasilan utama negara NKRA di dalam program transformasi kerajaan. Di antara usaha-usaha dan tindakan bagi menjayakan program ini adalah A. Meraih semula keyakinan terhadap agensi pengawal seliaan dan penguatkuasaan. B. Mengurangkan keterisan dana dalam perolehan kerajaan. Dan C. Menangani perbuatan rasuah. Bagi meningkatkan ketulusan dan mewujudkan persekitaran sektor awam yang bersih dari pelakuan rasuah ini, kerajaan telah memperkenalkan pelbagai inisiatif, antaranya usaha-usaha ditumpukan untuk meningkatkan ketulusan dalam urusan perolehan kerajaan dengan memperkenalkan Integrity Pack dan mendedahkan butiran perolehan kerajaan seperti iklan dan keputusan tender melalui portal My Procurement dan My Partnership. Selain itu, kerajaan amat serius dalam meningkatkan imej dan mengurangkan persepsi perlakuan rasuah agensi penguatkuasa dan semua agensi kerajaan dengan memperkenalkan inisiatif unit pematuhan, iaitu compliance unit di setiap agensi penguatkuasa dan agensi-agensi kerajaan lain. Segala urusan akan sentiasa dipantau dan diselaraskan oleh unit ini yang bertujuan untuk memastikan semua prosedur dipatuhi dan karenah birokrasi yang melambatkan urusan dapat diperbaiki. Seterusnya, integriti sektor awam dapat dipertingkatkan. Dengan memperkenalkan inisiatif-inisiatif ini, ia akan dapat menutup ruang dan peluang berlakunya rasuah. Sebahagian impak atau keberkesanan inisiatif ini akan dapat dicapai dalam masa yang singkat dan sebahagiannya pula mengambil masa yang panjang kerana ia berbentuk pencegahan dan bukannya operasi. Datuk Yang Dipertua, mengenai kuasa pendawaan kepada SPRM adalah dimaklumkan bahawa pihak kerajaan tidak bercadang untuk memberikan kuasa tersebut kepada mana-mana agensi penguatkuasaan termasuklah SPRM. Ini adalah kerana cadangan tersebut melibatkan pindaan kepada perkara 145 dalam kurungan 3 Perlembagaan Persekutuan. Sebagai sebuah negara yang mengamalkan demokrasi yang mana prinsip pengasingan kuasa adalah menjadi tunjangnya, maka adalah menjadi amalan yang diterima sebagai terbaik ialah apabila pihak yang membuat siasatan tidak memutuskan hasil siasatan mereka sendiri. Kesannya akan wujud keadaan di mana keputusan untuk mendakwa dibuat tanpa siasatan dilengkapkan ataupun timbul unsur penganiayaan bila mana keputusan pihak siasatan tidak disemak oleh pihak yang berasingan. Telah menjadi amalan hampir setiap negara di dunia ini bahawa keputusan untuk memulakan, menjalankan atau memberhentikan apa-apa proceeding terhadap satu kesalahan dibuat oleh pendakwa raya. Tanpa kuasa pendakwaan, SPRM dapat menjadi lebih telus dan profesional dalam menjalankan siasatannya kerana dapat melaksanakan tugas tanpa mengambil kira unsur-unsur lain yang boleh mengganggu fokus. Di samping itu, di bawah Seksyen 376 dalam kurungan 3A Kanun Prosedur Jenayah telah memperuntukkan bahawa orang yang layak dan sesuai sahaja dilantik sebagai pendakwa raya. Terima kasih. Yang Muhammad Penampang. Terima kasih. Yang Dipertua, saya ingin bertanya kepada Menteri bagaimanakah cara MACC ataupun SPRM membuat siasatan berkenaan dengan apa sudah dieksposkan dengan izin dalam Auditor General Report yang baru-baru ini yang diberikan kepada kita. Kita dengar dan baca bahawa banyak penyelewangan ataupun excessive dengan izin expenditure di jabatan-jabatan yang tertentu. Dan dari itu, I think MACC ataupun SPRM sepatutnya mengeksposkan di mana sudah tahap investigation mereka setakat ini. Masih. Seperti yang telah pun diumumkan, sebuah jawatan kuasa yang terdiri daripada SPRM telah pun diwujudkan untuk meneliti kesemua laporan yang telah pun dinyatakan dalam auditor's report yang dikeluarkan. Walaubagaimanapun, suka saya nyatakan di peringkat awal ini, tidak semua perkara yang dinyatakan itu ada melibatkan unsur rasuah. Saya percaya dalam masa terdekat akan diumumkan beberapa daripada perkara yang telah dilaporkan di dalam report ataupun laporan tersebut yang mana disiasat oleh pihak SPRM dan juga perkara itu akan dikemukakan
kepada satu lagi jawatan kuasa penilaian untuk kita melakukan pendakwaan jika didapati ada bukti-bukti yang kukuh. Saya tidak dapat memberikan jumlah kes yang disiasat di dalam laporan tersebut, cuma dapat menyatakan bahawa memang telah diberikan arahan dan tidak semua yang dinyatakan itu tergolong dalam kes-kes salah laku rasuah. Namun begitu, saya percaya ini adalah satu perkara yang baru dalam usaha kita untuk meningkatkan integriti dan juga kecekapan kaki tangan awam dan juga mengambil tindakan kepada laporan yang telah dikemukakan. Setakat itulah, Lai Muhammad, sesi pertanyaan-pertanyaan.